budaya, agama, bahasa dan adat besar yang hidup bersama dalam satu negara atau kawasan geografi yang sama. Konsep ini lazim digunakan dalam konteks negara-negara yang mempunyai kepelbagaian etnik seperti Malaysia, Indonesia, Singapura dan lain-lain. Boleh tak aku perkenalkan diri, nama, umur dan juga tempat tinggal? Saya, nama saya Lim, nama nama penuh. Ha, Lim aja lah, Lim aja yang terkenal lah ha. Lim, Lim Ki Guan, nama yang ha, nama penuh lah Umur saya sekarang ni dah 65 tahun ha. Asal? Saya asal dari Melimau ni lah Ok, Bukit saya nak tanya satu soalan ha? Ha, Apakah bagi Uncle, apakah amalan ni berdua Amalan untuk dua amalan itu negara sesebuah negara tu mesti ada amalan lah. amalan itulah hukum negara dia, kan jadi yang prinsip-prinsip tu kita mesti lah ikut jadi baru kita boleh hidup dengan aman, harmoni dan itulah sejahtera semua jadi kalau tak ada undang-undang tak ada itu kan kurara negara ha, jadi itu yang yang kita perlu ada keyakinan tu ada tuan mesti ada ha, itu yang tu, yang utama lah dan tugas itu kita kenal resepi semua itu pelbagai kita kenali kod ha itu semua itu itu saja ha okay. Okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baiklah saudara-saudari baik baik nama saya Nur Aisyah dari di Muhammadiyah Saidadi Walispiniti Jasin em um, saya sedang buat satu kajian lapangan eh, uh, tentang Amal Kepul Kepul Negara Boleh saya interview Puan? Boleh uh, Sebelum kita mulakan boleh tak perkenalkan diri? Saya Rashidah Bikin Zahab, umur saya 47 tahun dan saya berasal daripada Beta Bikin Jaru Negeri Sembilan okey Boleh saya kita mulakan? Ya yeah. Okay. Soalan pertama Adakah Puan tahu apakah itu rukun negara dan boleh tak Puan sebutkan lima prinsip Ya, saya tahu prinsip rukun negara uh, Rukun negara uh, adalah ideologi Ideologi yang diperkenalkan di Malaysia Untuk menyatukan rakyat-rakyat yang berbilang bangsa dan kaum uh, Prinsip rukun negara uh, Ialah yang saya ingat uh, Kecaya kepada Tuhan Kesetiaan kepada raja dan negara kerugian perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesultanan dan kesusilaan. Inilah amalan rukun negara yang diamalkan kita sebagai rakyat Malaysia. Okay. Soalan kedua ya puan. Ini soalan kedua dan soalan terakhir hmm. bagi, untuk uh, sesi ini lah. Uh, bagi pendapat puan, adakah prinsip-prinsip rukun negara ini masih diamalkan dalam kalangan rakyat Malaysia? pada masa kini boleh tak puan bagi uh, boleh tak puan bagi pendapat dan contoh ya yeah. Uh, pada pendapat saya prinsip hukum negara masih diamalkan uh, sebagai contoh uh, kebanyakan uh, orang akan masih menunjukkan uh, hormat uh, bila bercakap bila bercakap dengan orang lain Aa, me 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 menghormati budaya dan agama yang ada di negara kita dan ada juga sesetengah tu tidak memperlukan tentang rukun negara dan amalkannya tapi saya pasti aa, masih lagi yang mengamalkan aa, prinsip rukun negara dalam kehidupan seharian mereka jadi saya rasa Terima uh, kasih puan atas uh, semua puan dan terima kasih dan terima kasih atas kerjasama puan. Terima kasih. Puan. Uh, Assalamualaikum Kak hmm, Salam. Hmm, boleh tak saya nak tanya beberapa soalan? Uh, boleh. Tapi sebelum tu nama Kak satu? Nama saya Ayana Tasha. Uh, umur? Umur doktor uh, kita. Oh, um, akak uh, student ke? Student. Student. Satu tu saya hari hmm. ah. hmm. Strategi yang memupuk perpaduan kan. Strategi juga ini demi ada antara pelbagai kaum Terima kasih semangat patriotisme dan penggunaan bahasa bahasa lah. Okey. Terima kasih Kak. Hai, nama saya Kak Mami daripada Kak Cikgu saya ingin bertanya satu soalan untuk Encik. Sebelum kita teruskan dengan soalan, Encik untuk kenalkan diri. Hai semua, nama saya Fahmi daripada Politik Kedua Jemaah. Umur? Saya so, nak tanya, apakah kita terbaik bagi merupakan perpaduan dalam negara kita? Perpaduan? So, benda ni adalah uh, sesuatu uh, yang penting dalam negara kita. So, yang kita start daripada pendidikan awal iaitu sekolah. Dalam sekolah, uh, kena menanamkan nilai perpaduan uh, dalam subjek ataupun aktiviti-aktiviti yang disediakan oleh sekolah dalam kalangan murid. Program ataupun program komuniti seperti gotong royong ataupun program-program awam dalam perumahan, so masyarakat daripada pelbagai kaum akan mengambil bahagian dan perbualan akan dikutuk Itu media positif contohnya, paparkan mesej tentang perpaduan dalam iklan TV ataupun poster, drama media sosial, dan ini semua. Itu tu, menguatkuasakan undang-undang ambil tindakan tegas terhadap maksudan dan isu perkawaman So uh, seperti korang tahu lah Masa ni uh, ada banyak isu-isu pertolongan So kena menguatkan undang-undang baru dia orang sedar so, Itu kepimpinan adil Pemimpin perlu bersikap adil kepada semua kaum Pemimpin uh, kita nak uh, Dia uh, orang bertanggungjawab lah untuk mengamalkan situasi yang harmoni dalam kalangan masyarakat lepas tu bahasa kebangsaan nah, bahasa kebangsaan kita bahasa Melayu lah so, semua orang kena uh, bernormalisasikan bahasa Melayu untuk berkomunikasi dengan masyarakat dan masyarakat lain itu uh, etika digital ajak rakyat guna media sosial dengan bertanggungjawab dan hormat